Sejambak salam kasih penghubung rasa buat semua hadirin daripada tuan rumah yang berhormat Datuk Sukumaran, anak lelaki Rahman serta seluruh ahli keluarga merangkumkan ucapan terima kasih di atas keberkatan dan dunia memberikan Tuan Kusum Tanjung. Upacara merencis ini bukan hanya diwarisi adat Islam orang Melayu, malahan kaum India juga menyantuni adat ini sebagai simbolik memberi restu kepada pasangan anak raja sehari. Upacara merencis menggabungkan dua elemen budaya Melayu dan India bagi perhatikan pasangan pengantin S.Nagaenthran dan Darul. Sesungguhnya keberangkatan duri yang mahamulia Tuan Ku Mertua serta kerabat-kerabat Raja Johor telah menjadikan serinya majlis ini dan amat besar artinya kepada Pati Tuan Ku. Each and everybody one here, thank you.
my relatives, my beautiful friends, and everybody here is home. Thank you very much. Thank you, especially for you to come to grace the beautiful occasion of the wedding of Buvana and Nagaenthran. And all of you, I love you so much. Thank you very much. உங்களுக்கு எல்லாருக்கும் ரொம்ப நன்றி. நீங்க நேரம் பாராம ரொம்ப தூரம் கோலம் போனாங்க எல்லாருக்கும் என்னுடைய நன்றி. Enjoy every moment.